Assalamualaikum semua. Hari ini saya ada recording dekat Hot Sound Studio Wangsa Maju. Jom. Sekarang kita baru je sampai dekat parking Hot Sound Studio. Jom, naik jom. Dah sampai. Try main kuat lagi ya. Boleh juga kalau ada. Ini first phase lah basically. Okay. Ini relax-relax lah kan. Right. So bila masuk verse 2, verse 2 yang ada dung dung dang. Itu chorus. Yang tom, banyak tom tu dekat chorus. Okay. So verse 2 ni sama macam bersama melodi dia, tapi dia punya bassline dia dum dum sama lah macam kalau buat tu, okey lah tu kan. So makin towards the end tu dia makin lagi makin sibuk lagi lah. Sibuk. Betul. Sebab dia ni waktu chorus kan, chorus drum dia main tom banyak. Sebab yang sebelum tu kecil kan. Yang sebelum track yang asal tu kecil ke kau? Kita sebab kecil kan. Kita sambung dekat dia yang dekat tada dekat situ. Kita buat dekat situ Boleh. Dekat situ. Sorry. One more. Kita buat dekat sambung kat verse dia tu.
sambung lepas ni. Sempatlah sambung dekat verse tadi tu. Ya. Eh? So sini. Okay. Nak bezakan setiap section tu je kan. Beza. Silakan ni. Tentu lah. Dia da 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 da. Ada buat macam tu tak? Untuk yang tu. Ataupun dia seketul-seketul. Dekat bridge lah. Bridge. Tu tengok note bridge. Sekejap. Seketul-seketul kan? Dekat mana? Dekat sini eh? Dekat part sini eh? Part ni. Part ni. So, kita kena betulkan whole part tu lah. Betul tak? So bridge tu note dia empat je kan. So deng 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 deng. Tapi yang tetap sebelum dia pergi third note tu terus tarik dia. Jangan okay. Nak bunyi dia slow tu. Alright. Sekejap kau beritahu aku kat ada. Sekejap kita try masuk daripada section ni boleh. So nak kasih sebab sini tengah staccato tadi. Dia seketul-seketul kan. So dekat situ nanti dia nak kena open sikit kan. Sekejap. Dekat mana kan? Kan bukan sini kan? Bukan. Ini first. Lepas ni? Lepas ni. Yeah, this one. Okay, okay. Orang lain kan? Dengan bridge pertama. So bridge ini kau buat macam ni, bridge yang ni pun lebih kurang macam, macam tu. Lebih kurang macam tu. Ataupun kalau boleh bungakan lagi. Okay, right. So kita kita part tadi lah, kita punch dekat yang second half dia tu boleh. Recording settle.